bekisnembungan tadi dengan apa yang disebut kenaan dengan nak mengelak risiko ni. Um, ini mungkin antara punca kenapa IKS tak dapat hmm. banding banyak sebab yeah. dia berisiko lebih tinggi. Yeah. Yeah. Okey, yeah. okay. yeah. kalau orang bertanya begini macam mana ni? Kalau dia kata uh. ya lah mestilah bank-bank ni nak mengelak daripada risiko sebab kalau bank-bank ada risiko bahaya. Uh. Bahaya kepada ekonomi mereka dan juga akan melimpah kepada yeah. ekonomi masyarakat. Boleh ke kita buktikan kepada mereka bahawa mudarabah masyarakat ni secara short term dia nampak macam lambat keuntungan dia tetapi secara long term dia lebih stabil adakah hak-hak, macam mana kita nak jelaskan perkara ni kepada bank-bank ke, institusi perbankan ke, ataupun kepada financing houses ni saya ada solusi, ya, ada, solusi dia ada saya dah bentang kat Brunei, apa semua, tapi saya silap silap menteri lah, tak, tak sampai hmm. solusi dia kita panggil Musyarakah Investment House yeah. mereka cukup suka hutang, uh, sebab hutang ni bila ada cagaran apa yeah. semua. Tadi Jadi, pegawai dia tak banyaklah. Hmm. So, payroll dia murahlah. Hmm. Tapi, saya punya cadangan, saya boleh ceritalah. Saya panggil musyarakat investment house. Saya, saya cuba di Brunei, tapi tak berjaya. Di Malaysia ni, orang tak dengar saya. Saya saya antara yang halimunanlah. <laughs> Kita bentuk musyarakat investment house di mana saya kata, uh, musyarakat investment house ni, tiap-tiap cawangan ada 100 pegawai. 200 pegawai. Sorry. Human Resource Bank terperanjat lah. 200 pegawai. Macam mana nak bayar gaji? Ha, dia kata tak payah bayar gaji. Kita bermusyarakah dengan IKS. Okay, sebab kita ada 200 pegawai, kita boleh tiap-tiap hari pegawai kita boleh pergilah. Ha? And then kita beri mereka ni bukan bukan hutang. Kita beri, kita melabur dalam uh, apa perniagaan mereka. Ha, mungkin 50-50 ke ataupun kita boleh letak 51-49 uh, ke di duit kita secara musyarakah. Hari-hari pegawai kita pergi. Ha? Pegawai kita ni kita janganlah bayar gaji. Apa ha, yang kat awal kita pergi dia allowance ha untuk hidup. And then profit sharing. Peranan-peranan mereka apa je? Pegawai, peranan pegawai mereka ini? menguasai dan uh, memantau perniagaan tersebutlah. Okay. Investment dia bukan loan officer dan investment officer. Investment officer. Ha, okay. Dia tak dapat gaji, dia dapat allowance, dia dapat perkongsian untung. Hmm. Setelah suku tahun, kita buat account, dia buat balik wang kepada uh, Divide according to profit sharing. Buat balik kepada bank. Divide dengan bank. Jadi selepas 12 bulan ke, allowance campur profit sharing tu boleh tahan kan? Payroll tak tinggi pun. Risiko tak ada dah sebab duk pergi hari-hari. Ha? Ha, tapi siapa yang percaya? Saya cuba nak buat tak ada siapa yang percaya. So benda tu maknanya mereka, mereka tak perlu fikir. Why should they think? Why should they think like I thought? When you can make easy money? Giving that. Ha, begitu mudah dapat duit Sikit je pekerja Why should they think they Masalah saya nak bercerita They don't even think They don't want to think About equity Because it is so easy That is so easy yeah. Okay baik je Saya ada menerima beberapa soalan yeah, uh, yeah. Di, di talian yeah, yeah. Adakah raja yang berperanan Untuk appoint new governor <laughs> Atau adakah terdapat entiti lain uh, Okay, okay. Uh, Seperti saya sebut tadi NGO tak berkuasa Untuk uh, membuat apa Reformasi lah. Hmm. Yang uh, akan berjaya mereformkan sistem kita ialah kerajaan memerintah. Ha, jadi tumpuan kami ialah kepada kerajaan memerintah. Sama ada mereka datang dan mereka faham ataupun kita bentuk saja uh, apa tu pemerintahan baru. Ha, itulah sebabnya buat masa ni kami nak panjangkan maklumat ni kepada semua orang supaya rakyat yang menuntut perubahan. Ha, itulah. Jadi tak timbul lah raja ke siapa yang yang, yang boleh buat tu ialah kerajaan memerintah eh okay. uh, dah dalam islamic banking ni lah yeah. bro. Boleh tak kalau Haji kongsi apa impact yang kita boleh ukur mm -hmm. sejauh adanya perbankan Islam ni. Uh -huh. Bukan impact di atas kertas saja, lah impact uh -huh. yang betul-betul mengubah kehidupan oh. masyarakat. Okey. Hmm. Dia uh, saya pernah bercerita ni sejarah bank Islam. Ha? Sejarah bank Islam dia ditubuh oleh masa tu uh, Bumi Putra Kongres tahun 1970 menuntut uh, kerajaan Malaysia menubuh bank Islam. Ha. Pada masa tu ada seorang tokoh ekonomi yang bekerja Bank Putera Arwah lah. Dr. Halim Ismail nama dia. Ha? Dr. Halim Ismail ni ialah lulusan pondok di Kedah dan juga PhD daripada Cambridge. Yeah? Jadi dia pun panggil beberapa kawan dia, 4-5 orang. Mereka pun bentuklah satu kertas kerja. Kertas kerja untuk tubuh Bank Islam. Jadi dia letak lah. Ha, kertas kerja tu kepada Perdana Menteri. Saya tak nak sebut siapa lah. Tapi boleh teka lah siapa letak itu. Setahun lebih lah tak bergerak. Tak bergerak, jadi mereka pun pergilah dia jumpa sekretari dia ambil balik. Ha. Sekretari dia tanya pasal apa nak ambil balik kertas kerja ni? Oh kami nak pergi jumpa Tok Guru Hadi dengan Tok Guru Aziz. Ha. Dia pergi lah. Dia pergi serah kepada Tok Guru Hadi, Tok Guru Ni Aziz. Besok Tok Guru Ni Aziz umum. Kalau pas memerintah <laughs> so, kami akan tubuh bank Islam pertama. Ha. Boleh yang depan terus. Dr. Halim dapat panggilan telefon. <laughs> mari mari mari. Duit duit diserah dan tubuhlah bank Islam. Eh, tahun 1983. Dan saya dipahami bahawa asal kita kerja tu berdasar kepada mudarabah musyarakah. Kebanyakan ni. Ha, tapi, Perdana Menteri kata kenalah pergi hubung uh, cek dengan Bank Negara. Ha, <laughs> mereka pun bawa. Mereka bawa ke Bank Negara. Bank Negara What is this? You know? Dia tak suka. Dia suka hutang. But this is risky. You know, very risky. Bank of International Settlement was called. It's very risky buang je. Apa timbul lah. All this debt. Mm, instruments, yeah. instruments. So don't blame the original Islamic banker. They wanted to do the right thing. Sure, but they were they were held back by certain people. Itu nak dah itu sejarah. So nak soalan nanti apakah kesannya? Satu apabila kita tinggal uh, riba, ha, kita tinggal riba maknanya satu kebanggaan juga lah kepada kepada Malaysia dan anda faham tak trade finance? Trade finance ni adalah pembiayaan perdagangan. Okay. Ha. Kami dapati masa di Bank Islam tu kami punya uh, trade finance, customer kami majoriti non-Muslim. Dia suka. Ha. Sebab apa? Kita beri LC, the Letter of Credit. Letter of Credit ni apabila dia dapat jualan dia, dia bayarlah balik. Mm. Kan? Tetapi kadang-kadang dia sendiri dapat lewat pembayaran tu. Pada ha. pembayaran tu dia telefon, dia telefon kami kata we kami belum terima daripada pelanggan kami macam mana ni ah ha, kata uh, you have to give us a hibah a gift kami tak boleh macam tu tak boleh charge uh, overdue interest you have to give us uh, angkat Pak Coder Hasan awak berilah kami hibah kan ha, bila dia dapat duit dia pun lah Okay uh, we have received the money i'm going to give you two checks now one is the principal amount this is the hibah <laughs> how much is the correct amount nah, kita pun bagi lah di pasaran kalau kita so they they on suka sistem tu maknanya tak adalah kami letak overdue interest so, ber, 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 apa banyak berbelah-belah peratus lebih ramah lagi. Lebih uh, ramah. Ah so those are kind of thing and then contohnya uh, masuk apa tu subprime crisis. Subprime crisis eh. Subprime crisis, eh? crisis yang berlaku Bank. di Amerika. Satu dunia uh, Islamic asset management terselamat. Sebab mereka tidak sentuh investment subprime tu sebab tak tidak syariah compliant. Uh, jadi kebaikan dia adalah tapi ada yang lebih baik kalau dia aman apa yang dia buat oleh Rasulullah SAW. Hmm. Kebaikan dia nak kata tak ada yeah, tu tidak lah. Yeah. ada. Cuma saya nak sebut lah. Cuma saya nak sebut. We were the pioneers of Islamic banking. And it was not easy. Yeah. Not easy to for us to fight a two or three hundred year old industry. so we managed to get a foothold. We were hoping the new generation of leaders akan tak seniatkan perbankan Islam kami. Faham? Kami berjuang meletak ke perbankan Islam. Berjuang, <laughs> bapa riba ni, letak ke Islam. Kami berharap pemimpin baru tu tak seniat lah. Tapi nampaknya tak berlaku. Lebih dalam kepada debt yang berlaku. Eh? So dia kalau dapat kembali kepada model asal yang nak dibawa oleh Dr. Hmm. Abdul Halim. Dr. Abdul Halim Ismail, Abdul Halim Ismail tu. Fokus kepada mutu dan musyarakat. Kita yeah. doakan uh, sahabat-sahabat kita di dalam industri perbankan Islam untuk look back at the original uh, goal hmm. uh, the Islamic Bank was set up dan kita harap dapat perlahan-lahan secara beransur-ansur mendekatkan diri kepada projek asal tu insyaallah amin ya rabbal alamin ada, ya, ada lagi soalan mungkin tak akhir kalau tak ada saya tutup oh you send me okey baik uh, ada soalan lagi yang saya terima boleh tak dari bank beralih ke baitul mal konsep Bank tak selari total dengan Islam iaitu dari segi pinjaman dan pembiayaan Baitul Mal memenuhi syarat pinjaman dan pembiayaan Islam dari segi sunnah dan Al-Quran. Baitul Mal bermanfaat termasuk bukan Muslim boleh juga harmonikan antara Islam dan bukan Islam. Secara asasnya adalah apa pandangan anda tentang institusi Baitul Mal? Hmm. Hmm. kalau kita panjangkan apa yang berlaku di Madinah. Yeah. Ha? Madinah ekonomi dia diasaskan oleh Muntarabah dan masyarakat. Yeah? It is just a development. So, instead of a bank mungkin akan tertubuh satu investment house yang kutip uh, modal yeah. kutip modal dan melabur modal. Ha. Jadi, kalau bank uh, tidak apa tu kalau kita ikut the, the real progression of the islamic system mungkin tak ada bank pun kan bank dia ambil deposit yeah, and then dia create money buat tu hmm. uh, kalau kita extend daripada madinah kemungkinan sekarang ni ada satu uh, perumahan pelaburan yang besar investment house very big investment house yang kutip uh, pelaburan dan melabur sekarang mungkin tetap asset management tapi boslah mungkin bertemu dengan bank tak ujalah alhamdulillah, alhamdulillah. insyaallah sahabat-sahabat seperti mana yang disebutkan oleh Haji Zahid tadi kita ada kerja lah lepas ni uh, ini bukan sesi kita mendengar kita terkejut kita marah hmm. mungkin kita sedih mungkin tapi kita akan dipersoalkan akan ilmu yang kita dapat pada malam tak. ini ramai yang bertanya macam mana ustaz kita nak tolong sahabat-sahabat uh, kita di Gaza hmm. ini adalah salah satu cara. walaupun mungkin tidak secara langsung tapi ini juga adalah satu perjuangan sahabat-sahabat di mana pun anda berada ini adalah satu perjuangan yang cukup besar ini bersama-sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya dalam pengumuman perang kepada riba. Ada dua pihak saja yang kita boleh sertai. Sama ada kita sertai pihak sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya, ataupun kita berada dengan yang satu lagi. Tidak ada jalan tengah. Tidak ada pihak yang ketiga. Tidak ada neutral party di sini. Tidak ada kata, oh saya tidak mahu masuk campur. Saya tidak ada kena mengena Kalau anda seorang Muslim yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insyaAllah you know what to do. Anda akan tahu apa yang anda patut buat. Saya ucapkan terima kasih, uh, ribuan terima kasih kepada Zahid, Usaha you. Haji Zahid dan teman-teman di dalam MMJ. Saya menggalakkan dan saya menyuruh sahabat-sahabat untuk pergi ke website mereka uh, dan juga Facebook dan hadiri program-program yang mereka jalankan, share, kongsi dengan kawan-kawan, khususnya yang muda-muda uh, sebab perubahan tu insya Allah berada di tangan generasi Betul. Dan seterusnya. Betul. Dan uh, saya juga menyuruh sahabat-sahabat yang mengikut kuliah-kuliah saya, mereka-mereka yang bersama dengan Sidang Kalam, uh, yang dengan asli Melaya dan sebagainya, ini juga adalah satu topik besar yang harus kita fahami bersama kerana dia juga berkait. Uh, ramai yang tanya ustaz kenapa orang bila nak belajar Islam ni dia tak sanggup untuk dalam tak sanggup untuk spend more time ialah sebab mereka sibuk bekerja ada sampai bekerja dua dua kerja tiga kerja uh, lepas tu di Kuala Lumpur sekarang ni perlu double income baru boleh survive saya dengar latest 7000 one household kan berapa ramai yang seorang je kerja boleh cukup So kalau suami bekerja, isteri bekerja, betul bila nak belajar, bila nak betul-betul mendalami agama kita. Jadi perkara ni sangat berkait bahkan secara langsung dengan keberagamaan kita ya jadi saya harap adalah di luar sana menyambut seruan ini let's do something about it ya insyaallah Allah akan mengganjari of course akan ada kesusahan di sana dan di sini ada cabaran ada penentangan It's okay. that's part of struggle uh, haji yang you know uh, 70 je eh? Betul. Masih, Betul. kita masih still divine sudah 70 masih lagi giat bersemangat untuk menyedarkan kita jadi selayaknya kita yang insyaallah yang lebih muda untuk kita sambut dan kita teruskan perjuangan ini bahkan mungkin kita gandakan nanti insyaallah ya bagi sesiapa yang nak eh uh, menyertai perjuangan ini boleh hubungi ya uh, MMJ uh, ataupun kalau segan mungkin boleh hubungi saya dulu nanti saya salurkan kepada mereka. Uh, kalau ada cadangan-cadangan, projek-projek yang you rasa uh, you nak buat, nak konsultansi you nak minta cadangan, minta nasihat, insyaallah I think dia willing yeah. uh, mereka bersedia untuk memberikan uh, nasihat dan uh, panduan mereka insyaallah.